Merci, merci, merci. Ah ouais, regarde, voilà, merci. Ibu jom pada.
si chuyên chuông đi mà cậu bà cậu rõ vô lệ. Mình sẽ tìm kiếm được cậu bè làm gì mà được không được. Có mảnh cái gì vậy? Có nền cái gì? Cadeau à l'âne des crochets. Non,
Mila pergi malin dua ko. No di mana mirong kim ni dia dah ragol do. Macam mana macam mana? Ani sekejap dah ada macam lagi ni orang kau dua di ko. Don interest. Ani orang jupe. Si orang jupe. Orang jupe mana rab balong ko macam mana? Insyaallah. Sulto pergi. Sino sabah? Sabah. Noel je. Sabah. Orang sini. Aisyah. Kau nak money tak aku? No sabah. Ada sanksi saya dah ko. Sabah. Ani am. Ani ko Allah dah ada macam orang kau dua di ko. Ani meriwel tiang do. Sekian ni ko fiar tiang tiga rumah ikan.